inspektor. Nama gapo inspektor ni? Mama Aswa Kebek Lekman. Panggil? You. Panggil you. Inspektor, inspektor ni boleh balas mana? Cerai? Cerai. Boleh cerai? Baru jadi boleh ke? Baru jadi boleh. Okay, tak tahu lagi. Saya tahu, saya tahu. Tak mau baru beli meden ke? Baru beli ada. Oh, sipe. Wakak. Wakak. Saya nak ngadu ni. Bolehlah. Rumah saya tu, untuk lelaki saya, kelik-kelik mabuk. Malam-malam main judi. Yete saya, habis dia bagi rumah dia jual. Saya tak tahu dia, saya tak tahu dia. Boleh tak awak tahu saya? Nak ikat dia ke, nak buat gimana ke? Boleh. Boleh? Boleh gitu ya? Itu tugas saya. Itu tugas. Terima kasih. Sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nak ikut awak. Ya. Awak bercuri. Curi? Ambil piti isteri awak. Saya inspektor ni. Inspektor? Polis. Polis. Polis mana? Cikas. Cikas. Oh, jauh. Oh, jauh. Saya kena ikut awak. Ya. Apa? Awak minum air ke? Air, ya. Awak minum tu berdosa ya? Berdosa. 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 Jangan balik mabuk-mabuk. Isteri jadi marah nanti. Marah. Marah. Marah nanti. Apa marah? Sebab kita ni kena hidup. Kena... Kita ni semua manusia kena cermolek. Jangan minum air kok. Air. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Berdosa. Berdosa. Apa berdosa? Awak minum air kok tadi? Minum. Ya. Saya kena ikut awak pergi ke balai. Ya. Diam. Duduk. Duduk. Tak suka aku. Duduk. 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 Okey. Jok dia. Dia. Kumpul pun. Tak usah lah, Sik. Tunggu. Apa salah saya, Sik? Awak kena, awak minum air kot, tali. Tadi apa cik pendek? Bah, cewek ada saya. Okay, kalau okay atau apa kita kena sabar. Sabar. Jangan lawan okay itu saya. Tahu. Jalan. Lagi. Ada. Okay. Okay, masuk. Okay. Jadi ya. Yang di mana-mana? Jadi ya. Saya kena jaga awak. Ya. Awak jadi yang tu. Take care of you.